Apa khabar murid-murid? Baik, kali ini kita akan buat latihan mengambil imla. Jadi, kamu perlu membuat ejaan lah. Okey, cikgu akan sebut perkataan sebanyak 10 perkataan secara imla. Kamu perlu dengar betul-betul. Cikgu akan ulang setiap perkataan tu sebanyak 2 kali. Dan kamu perlu tulis ataupun type ke dalam Google Form yang cikgu akan sediakan nanti. Jadi pastikan dengar betul-betul dan type perkataan yang cikgu sebut nanti. Okey. Perkataan yang pertama, meningkatkan. Cikgu ulang, meningkatkan. Perkataan yang kedua, kesedaran. Cikgu ulang, kesedaran. Perkataan yang ketiga, karbohidrat. Cikgu ulang, karbohidrat. Perkataan yang keempat, bertujuan. Cikgu ulang, bertujuan. Perkataan kelima, rakyat. Cikgu ulang, rakyat. Perkataan keenam, protein. Protein. Perkataan ketujuh, pinggan. Cikgu ulang, pinggan. Perkataan ke-8, mengawal. Cikgu ulang, mengawal. Perkataan ke-9, mencegah. Cikgu ulang, mencegah. Baik, perkataan yang terakhir, perkataan yang ke-10, penyakit. Cikgu ulang, penyakit.